Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Muhammad Faisal bin Fazil, MIE Trainer. Dalam siri tutorial Kenali Asas, kali ini kita akan ulas tentang apa itu kelas notebook. Secara ringkasnya, kelas notebook ni adalah OneNote, tetapi dalam bentuk yang lebih inovatif yang kita boleh gunakan di dalam kelas sebagai platform pembelajaran di antara guru dan murid. Ia juga boleh diubah suai menjadi platform untuk pihak pengurusan dan kakitangan. Tapi untuk kelas notebook ni, hari ini saya akan fokuskan kepada bagaimana menggunakan kelas notebook untuk mengendalikan kelas anda dari A to Z, daripada proses pengajaran, menggunakan papan tulis, penyimpanan nota, penandaan, pemulangan semula nota dan sebagainya. Jadi kalau kita tengok di sini, OneNote ataupun kelas notebook secara asasnya, ia menjimatkan paper, yang menjimatkan kertas, daripada penggunaan kertas yang banyak, daripada fail yang bertimbun-timbun dan berserabut, dia transform atau memindahkan bentuknya dalam bentuk satu platform sahaja secara digital. Jadi inilah apa yang paling utama dalam kelas notebook. Yang pertama, dia ada content library, maksudnya ruang yang boleh dijadikan rujukan untuk semua, sama ada pelajar ataupun cikgu, untuk menjadi bahan-bahan rujukan. Okey, dia ada student notebooks. Pelajar ni ada dibekalkan dengan fail-fail mereka sendiri, fail kerja rumah, fail handouts dan sebagainya. Dan yang paling utama, mereka ada collaboration space. Collaboration space ni tempat di mana guru dan pelajar boleh bekerja bersama-sama. Jadi inilah apa yang dimaksudkan tadi. Untuk collaboration space, student dan teacher yang boleh bekerja bersama-sama, edit kandungan bersama. Content library, cikgu boleh edit tetapi pelajar hanya boleh melihat sahaja. Manakala student notebooks, pelajar tu dia boleh lihat bahan dia, fail-fail dalam milik mereka sahaja, milik individu sahaja. Dia tak boleh melihat fail ataupun konten yang ada pada kawan-kawan yang lain. Terus kepada cara nak set up kelas notebook kita. Paling mudah untuk membuat kelas notebook ni, kita gunakan Teams. Okay, Microsoft Teams ni, kita buat satu Microsoft Teams yang kita create di sini. Kita create satu Microsoft Teams kelas kita. Okay, kita dah ada satu kelas. Contohnya cikgu dah buat satu Microsoft Teams yang baru. Dan jangan lupa cikgu, boleh kita invite student kita masuk. Contohnya, baiklah, ini contohnya saya ada 5 orang pelajar dalam ni. Kita tengok kat sini. Okey, ni adalah pelajar-pelajar saya. Pelajar-pelajar saya di dalam kelas. Kita pergi semula kepada ruang di hadapan kita. Nama dia kelas kita. Jadi kelas notebook ni berada di sini. Kalau cikgu-cikgu baru buat kelas tu, dan dia dah ada siap-siap kat sini lah, set up kelas notebook. Okey, boleh juga klik di sini. Okey, kita akan ambil masa sikit. Okey, set up a OneNote kelas notebook. Okey, kita klik di sini. Baik, kita klik blank notebook. Okey, ini adalah yang saya dah penjelaskan tadi. Kita klik next. Ini adalah setiap pelajar. Pelajar saya tadi ada 5 orang. Dia akan ada file-file ni yang di secara default yang disediakan untuk mereka. Ya, kalau kita nak tambah, kita boleh tambah kat sini. Ya, mungkin cikgu kata pelajar-pelajar ni dia kena setiap subjek ada file dia. Dia ada 10 file dan sebagainya. Boleh tambah. Ataupun boleh juga kita ubah nama kat sini. Ya, tapi saya, untuk saya tak ubahlah. Ya, sebab saya rasa 4 ni dah cukup sangat hebatlah untuk penggunaan di dalam kelas. Jadi, kita klik saja create. Ok,
Okey, dia akan ambil masa untuk loading. Baiklah, kelas notebook kita telah pun tersedia. Okey, jadi ini adalah kelas notebook yang ada disediakan secara automatik di dalam Teams Classroom kita. Okey, kita sudah boleh akses kelas notebook kita. Jadi di ruang ini adalah ruang yang utama juga untuk kita klik. Okey, kalau kita klik di sini, dia ada 3 space. Satu space yang pertama, space section. Yang kedua, space add page. Yang ketiga, space ini dipanggil canvas. Jadi kita dapat tengok tadi, pelajar-pelajar tu dah ada. Kita ada 5 orang pelajar kat sini sebenarnya. Sepatutnya ada 5 orang pelajar. Okey, yang ini ada collaboration space. Okey, kalau kita baru set up kelas notebook ni, Microsoft telah menyediakan nota untuk menjelaskan apa itu collaboration space. Dia akan jelaskan di sini nota dia lah. Dan kalau cikgu boleh padam, kita boleh padam, kita klik kanan saja, kita boleh padam bahagian ini kalau tak nak. Tapi biasanya saya akan biarkan sebab mungkin cikgu yang set up kelas notebook ni, cikgu tahu fungsi dia. Tetapi pelajar yang baru dimasukkan dalam kelas kita ni, dia tak tahu apa fungsi content library, collaboration space dan teacher only ni. Kan, dia tak tahu, jadi dia boleh baca nota yang telah disediakan. Baik, bahagian teacher only ni adalah cikgu sahaja yang boleh akses. Okey, pelajar-pelajar yang 2, 3, 4, 5 ni, dia tak boleh masuk. Dia tak boleh masuk dalam ruangan teacher only ni. Mungkin cikgu ada senarai markah pelajar kan, markah mentah pelajar, rekod-rekod, komen-komen cikgu pada pelajar yang cikgu nak simpan tapi tak nak pelajar tahu. Cikgu-cikgu boleh simpan di dalam ruangan teacher only di bahagian ni. Okay, add section, banyak section. Okay, section ni pelajar-pelajar pun dijadikan section secara automatik tadi. Kita boleh tambah add page dan sebagainya. Baiklah, untuk buat kerja-kerja menguruskan kelas notebook ni, saya tak berapa gemar buat di dalam Teams. Sebab apa? Kalau kita buat dalam Teams ni, dia telah makan ruang ni. Teams ni dah makan ruang dah. Jadi kita ada ruang yang sangat sempit untuk kita buat kerja kat sini. Jadi mungkin agak kurang selesa. Jadi cara yang terbaik, untuk kita buat adalah kita pergi kepada Open in Browser ni. Okay. Jadi kita boleh pilih antara Open in Browser ataupun Open in Desktop App. Kita cuba pilih Open in Browser. Baiklah, inilah rupa bentuk kelas notebook yang kita buka dengan menggunakan browser tadi. Nampak lebih luas. Okay, lebih selesa untuk kita buat kelas kita. Baiklah, sebagaimana yang kita terangkan pada sesi video sebelum ini, video OneNote, okay, kita ada terangkan apa yang di atas ni. Jadi kita akan jelaskan sekali lagi dalam video ini. Masih sama saja, OneNote peribadi dan kelas notebook, butang-butang yang ada di tab atas ni masih sama saja. Tetapi untuk kelas notebook, dia ada lebih sikit butang dia. Dia punya perbezaannya di sini. Butang kelas notebook ni sangatlah penting untuk menguruskan kelas kita. Di sini, kalau kita klik sekali lagi, dia di sini dia akan, butang tu tak ada lah. Kalau kita klik di sini, kita boleh menguruskan kelas-kelas kita. Contoh, kita nak membahagikan tugasan pelajar, nak review student work, nak tambah ataupun nak singkirkan pelajar daripada kelas kita dan sebagainya. Di sini pun ada bahan bantu. Sebentar lagi saya akan jelaskan perkara ni. Baiklah, sekarang kita pergi kepada file. Kita boleh print. Kita boleh print apa yang ada dalam kelas notebook kita. Kita boleh share. Baik, kita pergi kepada home. Sama macam, lebih kurang macam Word, Microsoft Word. Di sini kita ada Insert, kita ada Draw, kita ada View, Help dan butang kelas notebook ni untuk kita titik beratkan di sini. Itu yang pertama. Okay, jadi ada lambang sync ni. Maksudnya kalau lambang ni macam ni, maksudnya dia save secara automatik. Kalau dia berpusing tu, dia maksudnya dia sedang sync lah. Dia sedang sync. Kita cuba tulis titik kat sini. Nampak? Dia sedang berpusing ni, maksudnya dia sedang save. Okay, kalau kita, sebelum kita nak tutup kelas notebook, kita kena pastikan
string status punya pusingan ni berhenti sehingga menunjukkan tanda awan tadi dengan tanda right sebagai tanda dia sudah habis tugas kita. Baik, saya akan buat satu demonstrasi di sini. Untuk kelas notebook, kita akan banyak menggunakan bahagian ini, bahagian collaboration space. Sebab di collaboration space ni lah yang kita boleh letak segala bahan-bahan pengajaran yang boleh kita gunakan bersama-sama dengan pelajar. Jadi, senang saja caranya untuk collaboration space ni, kita klik add page di sini. Sebagai contoh, kita klik add page di sini. Dan kita bubuhlahkan nota topik 1. Ini adalah topik 1. Mungkin kita bubuh sajalah dia sebagai topik 1. Topik 2. Contohkan topik 2. Dan seterusnya. Ada banyak topik kan. Ada banyak topik, mungkin sampai 10 topik. Kita boleh letak di sini untuk kita membahagikan collaboration space ni kepada ruang yang lebih menarik. Okey, jadi kalau kita nak tulis perkara yang sama, kita klik kanan saja, kita copy, kita klik di sini, kita paste, dia akan copy di situ. Kita ubah sajalah tajuk dia, ubah tajuk di sini. Dia akan jadi contoh topik 3. Kalau macam ni dah tak tersusun kan, macam ni kita nak susun dia, kita klik, kita bubuh dia di atas, dia akan tersusun semula. Mungkin kita nak wujudkan satu ruang perbincangan. Kita wujudkan satu di sini. Contohlah, kita letak di tempat yang paling atas, ruang perbincangan. Jadi kalau cikgu dan pelajar buat kelas di dalam kelas notebook, cikgu boleh bagi arahan kepada pelajar, kita pergi kepada ruang perbincangan di sini untuk kita sama-sama berbincang. Baiklah, di sini, contoh di topik 1 ni, saya akan masukkan tugasan. Contoh, kita masukkan tugasan kat sini. Kita klik di sini, kita masukkan tugasan, kita masukkan file. Okay, ini adalah file bentuk PDF. Okay, print out ni nanti kita cuba apa akan jadi kalau kita buat secara print out. Kita klik sebagai attachment dulu. Okay, choose file. Okay, saya mencadangkan untuk cikgu banyak menyimpan dulu bahan-bahan di dalam satu folder. Contohnya macam ni, saya buat untuk nota saja. Saya buat di sini, saya klik, saya simpan di sini. Jadi mudah untuk saya menguruskan saya punya ruangan ni. Okay, jadi saya dah choose, saya insert di sini. Jadi dia akan loading sedikit dan dia akan simpan file yang kita upload daripada desktop tadi di dalam OneNote, di dalam cloud. Jadi penyimpanan nota-nota ini ataupun bahan-bahan pengajaran kita akan disimpan dengan secara selamat. Okey, jadi kalau kita nak tengok nak bentuk yang lebih cantik, contoh di dalam topik 2 ni pula, saya masukkan satu bahan di sini. Insert, saya akan masuk, saya akan insert file print out. Okey, tengok dia ada PDF kan, kita klik di sini, kita choose file tu. Okey, saya cuba cari manakah file yang sesuai. Saya nak buat dia sebagai handout. Contoh di sini, handouts. Okey, saya letak. Saya klik di sini. Baiklah, kalau kita tengok, dia file yang berbentuk PDF ni, dia akan paste di dalam OneNote kita dalam bentuk yang cantik. Dia akan keluar pop-ups yang macam dalam bentuk bergambar. Macam ni kan. Ini adalah topik 2. Mungkin saya nak ubah tajuk dia kan. Untuk saya buat handouts. Handouts. Okay. Dia akan jadi bentuk macam ni lah. Lebih cantik. Kalau cikgu nak tengok, rakan-rakan nak tengok luasnya canvas ni, macam mana luasnya canvas ni, kita boleh zoom out. Kita zoom out di sini, kita tengok luasnya canvas ni, kita boleh tulis, kita boleh isi di mana-mana ruang di sini. Nampak sangat luas di sini. Okey, kita zoom in semula. Di sinilah bentuk dia. Jadi
Ruang canvas ni sangatlah menarik dan berkesan untuk kita buat. Okey, saya letakkan satu lagi bahan untuk topik 3. Dan saya letak kat situ mungkin tajuk dia homework. Homework lah. Homework. Saya klik di sini, saya klik picture ni, picture, file. Choose, pilih. Baik, dia akan masuk dalam ni. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, kita boleh buat subtopik kepada topik satu. Contoh, kita nak buat subtopik. Kita klik kanan. Kita kita klik di topik satu. Kita add page. Contoh, topik 1.1. Okay. Kan, dia ada anak-anak dia. Okey, kita tambah lagi. Topik, kita bubuh topik 1.2. Okay, kita jadikan dia anak topik pada topik 1. Macam mana caranya? Untuk nampak lebih kemas, kita klik pada topik 1.1 tadi yang kita dah tambah page dia. Kita klik kanan, kita make sub page. Okey, jadi yang 1.2 ni kita klik kanan, kita make sub page. Kalau kita nak jadikan dia cucu, cucu topik, anak-anak topik lagi, topik yang lebih kecil, kita boleh klik kanan lagi, kita buat make sub page lagi. Nampak? Lebih cantik lah susunan file kita tu. Contoh, topik yang sama, kita nak copy dekat topik 2 ni, kita klik saja kat sini, kita paste, klik kanan. Tapi kita ubahlah kan, dia jadi 2.1. Okay, jadi 2.1. Kita klik pula kat sini, kat topik yang ni. Okey, kita klik di sini, kita paste. Ni klik kanan semua, kita ubahlah dia jadi 2.2. Ini macam mana cara kita nak buat subtopik kepada topik-topik yang besar. Okey, itu yang pertama. Jadi rakan-rakan semua boleh explore, boleh explore di ruangan ini apa yang kita boleh tambah lagi. Ada new page, kita boleh tambah. New page ni sama macam add page lah, dan sebagainya. Untuk hari ini saya terangkan itu sajalah untuk orang kata sebagai pengenalan. Jadi ini cara dia yang pertama. Okey, jadi di ruang perbincangan ini cikgu boleh buat macam-macam di sini. Kita boleh klik insert tadi, kita klik di sini. Insert, kita boleh insert file, insert table, kita boleh buat table sama macam Word. Kita boleh masuk apa-apa link daripada internet di bahagian ini. Kita boleh rakam audio di sini. Mungkin ada perbincangan kumpulan. Cikgu cakap, okey, cikgu cakap assalamualaikum dan salam sejahtera. Ruangan ini untuk kita buat perbincangan. Okey, kita okey. Kelas notebook ni akan merakam dan menyimpan audio ini. Nah, jadi mungkin ini cikgu punya audio. Para pelajar punya audio pun dia boleh rakam juga. Dia boleh record audio juga. Dan dia boleh contoh tulis di sini. Nama dia lah. Tulis di audio ni. Okay, dia tulis di sini. Nama dia. Ni cikgu. Tulis lah kan mungkin cikgu punya audio. Dia tulis di ruangan. Jadi kalau pelajar nak dengar apa cikgu cakap, klik di sini saja. Ini adalah salah satu bentuk perbincangan yang kita boleh buat di dalam ruangan perbincangan dan sebagainya mengikut kreativiti dan keperluan. Okey, jadi di sini kita ada simbol, kita boleh letak. Boleh bubuh stiker kan? Boleh bubuh stiker. Maksudnya kalau cikgu nak bubuh stiker di sini, kalau pelajar nak bubuh stiker menceriakan lagi keadaan, boleh bubuh di sini. Itu antara yang menarik di dalam ruangan insert. Baiklah, kita pergi. Mungkin kita akan wujudkan satu lagi ruang perbincangan. Klik kanan boleh. Kita boleh new page juga. Ruang perbincangan 2. Kita buat ruang perbincangan 2. Yes. Baik, kita pergi kepada yang seterusnya. Kita ada draw. Okay, di draw ni adalah kalau kita nak pakai inilah teks kan, kita nak tulis. Menulis menggunakan keyboard. Okay, kalau kita nak tulis menggunakan pen, kita
boleh klik di sini. Ada warna disediakan, kan? Ada warna. Boleh buat garisan dan sebagainya. Okay, ada highlight juga. Biasanya kalau kita nak guna highlight warna kuning, kita boleh highlight. Okay. Buat pelbagai pilihan warna, boleh pilih ketebalan pen dan sebagainya. Okay, boleh pilih. Paling nipis pun boleh. Di situ. Baik. Sekarang ni, kita... Okay, kalau dah kita pilih pen ni, pastikan kita pergi draw balik ni. Kita klik cursor ni. Supaya pen tu tak mengikut kita. Di situ. Kita pergi pada insert. Okay, saya dah jelaskan. Di insert ni juga, kita ada forms. Contoh, cikgu kata, saya nak buat satu quiz. Jadi, cikgu wujudkan satu page kat sini. Page ni nama dia quiz. Quiz. Contohlah, quiz 1. Cikgu klik di sini. Pergi kepada forms. Okay, sign in dulu dalam forms punya ni. Okay, kita kliklah 1. Insert. Nah, dia akan masuk dalam bentuk pop-ups yang cantik dan pelajar terus boleh menjawab forms ni di dalam Microsoft Class Notebook ni. Nah, sangat menarik untuk diwujudkan di sini. Pergi pada view pula. Apa ada pada view? View ni ada macam-macam. Okay. Yang pertama saya nak tunjukkan hari ni adalah Immersive Reader. Kalau kita pergi pada Immersive Reader, kita boleh, terutamanya guru bahasa, boleh mengajar dengan baik. Sebab Immersive Reader ni, dia berfungsi sebagai kamus dan boleh juga bahan bantu menyebut pronunciation, yang menyebut perkataan bahasa-bahasa yang ada disediakan. Okay, contoh kita klik di sini. Dia boleh baca. Dia boleh baca teks yang kita tulis di ruangan Canvas. Di ruangan ni, kita boleh besarkan dia, size dia. Kan? Kalau ada masalah, pelajar yang ada masalah berkeperluan khas seperti abun dan sebagainya, boleh tukar. Kan? Ataupun dia nak lebih selesa, dia boleh tukar. Bermain-main dengan Immersive Reader di sini. Baik, di bahagian ni, kita boleh pilih. Pilih mana nouns, mana verb dan sebagainya lah. Kalau kita ada teks, teks yang lebih panjang, sangat menarik. Contoh aktiviti kita reading, kita boleh hidupkan ini untuk teristimewa untuk bahasa Inggeris. Okay, syllables ni suku kata kan, dibahagikan mengikut suku kata. Jadi mudah untuk pelajar yang nak membaca, nak belajar membaca ataupun reading. Okay, ni line fokus kita boleh fokus kepada mengikut line sahaja. Okay. Ni picture dictionary. Kita boleh aktifkan picture ni supaya perkataan-perkataan ni dia akan tunjukkan dia punya picture. Macam ni dia ada picture dia kan. Perkataan-perkataan tentu akan disupport dengan picture. Dan boleh juga pilih bahasa. Bahasa Melayu pun ada kat sini. Okay, ni adalah Immersive Reader. Reading View. Kalau kita klik, nampak lebih clear lah. Lebih luas pemandangan kita dan nampak kemas. Kalau kita nak kembali pada asal, kita edit notebook. Edit saja, kembali pada fungsi asal. Page color, warna-warna lembut untuk dipilih. Kalau saya suka no color kat situ. Dan yang paling utama adalah dalam tab ni, untuk saya fokus sekarang ni adalah class notebook ni. Button class notebook ni sangat besar fungsinya, terutamanya pada guru. Sebab apa? Di sinilah interaktifnya kelas notebook untuk digunakan sebagai platform pembelajaran. Contoh kita ada pelajar ni. Kita ada pelajar 2, pelajar 3, pelajar 4. Okay, kalau kita pergi kepada pelajar-pelajar ni, dia ada 4 jenis folder individu yang pelajar ni saja tahu yang nampak. Pelajar 3 tak boleh nampak 4 jenis file pelajar 2. Pelajar 2 tak boleh nampak 4 jenis file ni pelajar-pelajar yang lain. Ni di sinilah kita nak membahagikan membahagikan nota-nota kepada semua pelajar secara individu. Kadang-kadang kita suruh pelajar tu buat homework. Tapi homework mereka tak sama. Mungkin kita nak spesifikkan homework ni untuk pelajar 1. Homework ni untuk pelajar 2.
Homework ni untuk pelajar 3. Tak sama. Okey, jadi kita boleh gunakan ni button kelas notebook ni. Okey, yang pertama kita gunakan distribute page. Macam mana distribute page ni? Maksudnya kita nak bahagikan. Kalau kita guna yang atas ni, kita klik di atas ni, kita bahagikan file tersebut kepada semua pelajar yang ada dalam kelas kita ni. Kita klik yang distribute page ni. Kita edarkan semua sekali dapat. Semua sekali masuk dalam file mereka. Yang kedua, individual distribution. Maksudnya kita boleh pilih pelajar mana yang kita nak bahagi. Nak bagi file-file tu. Contoh, kita dah tanda tugasan pelajar. Kita nak masukkan tugasan tu, nak bagi semula, nak pulangkan semula tugasan pelajar tu, kita pilih individual. Contoh kertas soalan ke, kan, kertas ujian, kita pulang balik secara individu. Group distribution, kita boleh buat group daripada, contoh ada 10 pelajar, kita create 5 group. Kita bagi ikut tugasan berkumpulan, jadi pelajar tu dapat bahan-bahan yang berlainan. Cross notebook distribution, yang mungkin kita tak ajar satu kelas saja, kan, kita ajar banyak kelas, tetapi pengajaran kita, bahan yang kita gunakan bahan yang sama, jadi kita tak perlu buat semula bahan tadi, kita tak perlu setting semula bahan tu di kelas yang lain. Kita cuma cross notebook saja, kita klik cross notebook ni, kita edarkan bahan yang sama kepada notebook di kelas yang berlainan. Yang di sini kita boleh delete page lah. Kita boleh delete page. Jadi kita tunjukkan satu demonstrasi di sini. Macam mana kita nak edarkan bahan. Okey. Macam yang saya sebutkan tadi, di dalam collaboration space ni, saya dah buat beberapa bahagian. Contoh di topik satu ni, saya ada letak satu bahan untuk dimasukkan kepada semua fail pelajar. Secara individu tetapi semua orang dapat. Macam mana cara dia? Okay, kita klik saja topik 1 ni. Klik saja topik 1 ni. Kita klik pada distribute page. Kita klik distribute page. Okay, jadi ni dia punya arahan dia keluar di sini. Okay, untuk kita double check dan dia akan loading sebentar. Okay, bahan ini kita nak masuk dekat mana? Okay, saya nak masuk dalam kelas notebook. File ataupun folder kelas notebook. Semua pelajar dapat dalam kelas ni. Okey, saya akan distribute di sini. Okey, kita ambil masa sikit untuk dia edarkan bahan tersebut. Kalau kita buat macam kelas kita yang fizikal, kelas face to face kita biasa, kaedah ni biasanya kita akan buat macam mana? Kita photo state dulu. Kita photo state dulu bahan-bahan pengajaran kita. Kalau ada 20 pelajar, 20 set kita photo state. Lepas tu kita stapler pula, kan. Kita bahagi-bahagi, kita stapler pula. Kita pergi pula bahagi seorang satu kat meja pelajar. Kaedah yang sama. Kaedah fizikal yang sama tapi ditransformkan ke dalam bentuk notebook. Dibuat secara alam maya. Kelas notebook ni, dia bukan sahaja sesuai untuk PDPR. Kelas notebook ni juga sesuai, sangat sesuai digunakan secara face to face. Bila pelajar kita dah kembali semula bersekolah seperti biasa, kita boleh gunakan kelas notebook ni sebagai kita punya whiteboard. Kita boleh whiteboard. Kita boleh gunakan sebagai kita punya penyimpanan dokumen. Sesekali kita boleh pergi ke dalam lab ataupun makmal untuk kita gunakan kelas notebook ni, ataupun kalau pelajar boleh bawa device ke sekolah, ke dalam kelas, kita boleh gunakan bersama. Itulah yang macam dimaksudkan dengan hybrid learning. Jadi dah klik done di sini, okey, dah, maksudnya dah selesai edaran bahan pembelajaran tadi kepada setiap pelajar. Jadi kita pergi kepada tengok kepada pelajar yang kedua ni. Kita tengok folder kelas note dia. Dah masuk dah. Topik 1 ni dah masuk dalam folder dia. Tengok pelajar 3 ni. Okay, topik dia, kelas folder kelas note dia ni dah masuk dah. Dah masuk dah. Begitulah pelajar-pelajar lain pun sama, dia dah masuk dah. Itu cara dia kita gunakan kelas notebook tadi. Punya button, kita distribute page kepada setiap pelajar. Okay, itu adalah langkah yang pertama. Okay, kita boleh klik anak panah ni ke atas supaya kita nampak pemandangan lebih
Cantik. Okey. Itu yang pentingnya kita set up siap-siap di dalam collaboration space ataupun content library dan sebagainya. Bahan-bahan untuk kita edarkan kepada pelajar. Okey, jadi saya pergi kepada yang seterusnya. Contoh yang seterusnya kita nak edarkan homework kepada pelajar tertentu. Okey, saya ada satu homework. Ini homework dia. Tapi saya nak cuma beberapa orang pelajar saja yang dapat homework ni. Sebab pelajar lain saya nak bagi homework lain pula. Dan saya bagi homework yang lain. Okey, cara dia kita klik pada homework ni, saya nak suruh dia ulas. Buat ulasan terhadap gambar ini. Mungkin dia boleh tulis di sini, di tepi ni kan. Dia boleh tulis di tepi ni ataupun dia attach. Dalam ruangan canvas ni, dia attach file Word ke PDF ke untuk menunjukkan ulasan dia. Terpulang kepada student. Mungkin cikgu kata, bebas kamu nak ulas macam mana. Kamu draw kat tepi ni ke, kan? Pakai tulisan tangan ke. Boleh, kan? Boleh, tak ada masalah. Okey, jadi cara dia, kita ambil topik ni. Kita klik tadi kan, class notebook ni, kita pergi kepada distribute page. Kita pergi kepada individual distribution. Jadi di kanan ni akan keluar arahan seperti biasa yang akan membantu kita. Kita nak hantar homework ni kepada siapa. Dan saya nak hantar kepada pelajar 2 dan 3 sahaja. Sebab pelajar 4 dan 5 ni saya nak bagi gambar lain. Okay. Jadi dua orang pelajar ni saya klik next. Nak masukkan homework ni dalam folder mana? Jadi saya rasa dah namanya homework. Kita klik saja pada homework. Kita distribute dia. Dia akan ambil sedikit masa untuk loading. Loading sekejap untuk hantar ke dalam file homework tadi. Dah selesai. Okay, jadi yang dah selesai ni yang pertama tadi kan. Yang kedua ni dia masih dalam proses. Jadi yang macam saya beritahu tadi, proses dia nak bagi homework ni, macam kita dalam kelas lah. Cikgu pergi photo state, cikgu apa, Raizo bagi-bagikan kertas-kertas tadi dan bawa ke kelas pula, bagi pula pada student. Proses yang sama tapi dalam bentuk yang lebih maju di alam maya dengan cara yang lebih mudah. Inilah kelas notebook, inovasi yang diciptakan untuk kita memudahkan pengurusan kelas kita. Jadi kita tengok di folder pelajar di bahagian homework, mereka sudah ada homework topik 3 ni. Yang lebih baik tadi patutnya kita bagi arahan siap-siap, kita tulis arahan ni, sila ulaskan gambar ini dalam beberapa perkataan dan sebagainya. Okey, tadi kita tengok pelajar 5 ada tak yang dalam ruangan homework dia? Tak ada, sebab kita tak bagi lagi kan tugasan tu kepada pelajar 4 dan 5 ni. Itulah dia punya ringkasan apa yang ada pada class notebook ni. Dan lain-lain ni kita boleh cuba. Kita boleh bahagi lagi new section, new section group. Kita boleh buat section yang baru. Kita boleh review student's work. Dan kalau student dah siapkan, kita boleh klik review kat sini kan. Dia, kita nak review apa? Contoh kita nak review homework. Kita klik next. Kita boleh add ataupun remove student. Dan di sini, adalah manage notebooks. Di dalam button class notebook ni, manage notebook ni sangat penting juga untuk kita tengok, sebab di sinilah setting dia. Okay, setting dia. Biasanya saya tak usik lah bahagian ni. Okay, biasanya dia akan letak secara automatic, secara enable. Okay, ni collaboration space tadi. Kita boleh lock dia. Kita boleh lock supaya collaboration space ni dah tak jadi collaboration space. Dah tak jadi, dah tak ada orang boleh edit. Yang mungkin kita bagi masa kat pelajar. Okey, kita ada masa 1 jam untuk semua orang memberikan pandangan masing-masing di dalam collaboration space. Jadi dah lepas sejam, kita pun lock bahagian tu. Tidak ada siapa pun boleh buat apa-apa, boleh edit. Tak boleh padam kerja-kerja yang dah dibuat di dalam tu. Okey, jadi ini kita boleh amalkan lah kalau perlu. Biasanya saya unlock lah. Saya unlock supaya pelajar sepanjang masa boleh access dan boleh ubah di situ. Seterusnya kita ada bahagian yang ni yang tidak ada dalam OneNote biasa. Okay, kita klik di sini.
Macam-macam platform di internet, di ruangan maya yang disediakan oleh pihak Microsoft untuk membantu guru-guru mempelajari bagaimana menggunakan kelas notebook dan aplikasi-aplikasi Office 365 yang ada dalam akaun kita. Jadi bolehlah pergi ke mana-mana blog dan sebagainya ni, perkongsian yang dilakukan oleh guru-guru seluruh dunia mungkin boleh menambahkan idea kita. Macam biasa, ini adalah butang share. Kita klik share, kita boleh berkongsi dengan orang lain kelas notebook ini. Tetapi butang anyone with the link ni tidak menyala sebab kelas notebook yang kita punya sekarang ni dia telah diset up menggunakan Teams. Jadi pelajar ataupun orang yang ada dalam kelas kita ni, kelas kita punya Teams ni sahaja yang boleh akses kepada kelas notebook ini. Ataupun kita nak jemput mungkin ada specific people, kita boleh klik pada specific people ni lah. Okay, dan kita boleh apply kat sini. Mungkin specific people ni adalah timbalan pengetua kita kan, ataupun pengetua ke kan, timbalan pengetua dan sebagainya. Mungkin dia nak observe cikgu, cikgu boleh add dia masuk untuk ke dalam ruang yang sama ini untuk melihat evidence, bukti yang cikgu menggunakan kelas notebook ni dalam PDPR ataupun PDBC. Okey, sangat ringkas dan mudah sebenarnya. Okey, jadi bolehlah cuba semuanya bagaimana menggunakan kelas notebook.